Tik. Iya. Ikan, ikan. Ki. Tuh. Dadah, dadah, dadah. Dadah. Mundur atau ki mundur? Pik. Mana ta? Pik, pik. Itu enam, jalan-jalan kayak itu enam. Ke masjid enam. Enam. Sok ngareneng. Ngareneng yang A. Man, kayak itu nan. Man. Ari. A uki, a uki dede sapik. Oh, ayah awo, awo. Oke. Emang ayam big ayam tah big ayam auk big tah ayam mageng tuh. Ayah pik, ayah ikan. Mana ikannya mana? Pik. Oh, takol, takol. Mana penakol, nak? Ya, cewang. Yuk. Oh. Tung-tung aja pengen, nak. Oke. Okay. Nah, gitu. Dari, ke, dari. Takol, dari, takol. Ada, on. Pik, tepik. Tak, yuk, pik, wah. Wow.
Apa? Takol iki kok kolna piki. Ayo takol tan ayo. Takol deh. Dai, dai. Ke bumi ah, kikok yang kikok tak? Kamu kikok. Man. Lompat pik. Nam. Cai mun kinu. Lompat atuh. Mam ke bumi.